macam ni. Okay, nak kita bacakan. Hi guys, assalamualaikum. Welcome to the next vlog. Saya. Good morning. Good morning. Cakap hi. Hi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cakap I love you. I love you. Alright guys, so kita akan continue the next vlog for today. Pergi beberapa tempat untuk buat kerja. And then after that, kita tengoklah apa akan berlaku. So, saya siap dulu. Jom. Jom. Bye-bye. Cakap. Bye. Macam mana? Macam mana? So, bye. Cakap I love you macam mana? I love you. I love you. Mwah. Lizzy. Pada sana. Okay. See you guys there. Bye. Hey friends, do you remember the first time I was first met on the bus and through the glass? Remember when we play with colors, we scratch a piece of paper and spin out and play with the love. Alright guys, kita dah nak start juga. Macam biasa, every each morning kita pergi beli sarapan dulu. Oh shit, I forgot. 1, 2, 3, 4, I fall from the tree. You pick me up and wrap my knees. Girl, we have nothing to lose, so we play. Bye. Biasa bye satu bye. Okay, kita pun dah sampai ke lokasi pertama. So untuk hari ni kita akan ke Masjid Ar-Raudah di puncak perdana. Right, let's go. Reminds me of you. I can't finish this song cause I don't have you. I need you here and by my side. Together we're through the life. Oh dear friends. 1, 2, 3, 4, we play hide and seek. You climb the wall and pretend like I don't see. No matter how far you go. Selepas satu kita boleh balik eh. Okay, terima kasih Tuan Haji. So you nak pergi ke side lain pula. Okay, assalamualaikum. As like you used to know. Let time could not let us. Aku sekarang nak pergi tukar mentol lampu kereta aku jap. Sebelah dia terpadam lah. Mantap mas. Orang Indonesia tengok mas kau di sini mas. Mantap ah. Masuk YouTube ah. Buat YouTube. Betul. Nanti kau subscribe lah mas. Oh, ini orang hebat tu. Ni yang tolong aku punya kereta bagi cat. Macam baru ah. Alright guys, so aku dah sampai dekat Acik. So untuk meeting hari ni, dan aku nak share dengan korang a few tips macam mana nak survive dalam freelance ataupun dalam apa untuk startup company. So first of all, bagi aku, focus is the most important thing. Focus on one thing. And then, prioritize kan selepas tu. Maksudnya, jangan duduk dekat dalam satu. Tapi, bila kau dah master sesuatu, kau terus upgrade lepas tu. Okay, I think that's it for now. Alamak, dah curi partner. Hai, apa khabar, Mak? Okay juga? Kita tambah tu. Admin punya site. So kau admin punya user kena add sendiri okay. User tu dalam role. Tu test. Okey jap. Kat sini. Tak boleh sebut begitu. Mana?
Sekarang kita buat apa, Man? Tengah nak testing website. Website baru launch, baru siap develop. So nak kena test lah. Test semua benda, test semua betul. Man, apa Man, kau dah single ke dah berpunya? Ah, dah berpunya lah. Okay, okay. Alhamdulillah, dah nak siap lah. Kita nanti insyaAllah akan launch tak lama lagi apps dengan sistem website Acik Samahat. So hopefully kan dapat support sebab diorang ni semua fighter. So jadi tu je lah untuk sekarang, kan? Harap everything went well lah. Alright guys, aku dah selesai meeting Acik. Tim-tim makcik, sekarang ni aku nak gerak pergi makan dulu. Kalau korang nak tahu, aku satu hari dah tak makan. Let's go. Ingat nak pergi makan, dah ranjam. Tak jadi lah balik lah. Boleh aku nak, aku baik aku main dengan anak-anak je best. Hari-hari macam ni, kecap. Alright guys, so aku baru sampai rumah daripada hari ni. Tiga meeting. Alright, so hopefully I just want to say with you guys, take care of yourself, be happy, stay strong, because life is too short. You know, to those who are just about to start their career, for me, important thing kan, kalau korang buat sesuatu adalah fokus kepada arah tuju dan juga pelaksanaan dari segi kerja tu, biar berilmu. Don't waste your time working on wasteful company, which mean kalau korang kerja just untuk duit, rugi. Alright, so kerja untuk ilmu. InsyaAllah datang duit nanti kemudian. Alright, so until then, see you guys on the next video. Macam biasa, saya Kamal Nasi. And bye. So nak pergi semayang dulu, nak main dengan anak. Bye. Jom mandi. Abang, tengok daddy. Jomlah. Jomlah mandi. Jom. Daddy, no, daddy.